Sambil minum air haus eh, jom layan basis bersama Fiza Rahman setiap Isnin hingga Jumaat jam 10 pagi hingga 3 petang. Lepas. Kau tidak nanti aku mati. Mati kau. Jangan berani kau, jangan baru. Baik kita pergi. Ataupun nanti kita kena tembak. Betul. Dah pergi sana, kacau je kat sini. Kacau je orang nak tengok sini. Betul. Takut tak kisah kita bahaya. Kau ni pun, tapi dah nak sampai bunuh orang juga. Macam. Wih, jangan lawan, Alah, adegan pula. Jangan berhenti. Ada penjaga pula. Ada penjaga pula kat sini. Wih, jangan juga lihat. Oh no, ampun. Kok macam masuk ke sini? Kurang aja. Aku tak tahu ke aku ni obstacle.
sorry. Po. Lari. Helikopter mengambil mayat itu. Banyak.
Tadi bunyi suara sangat. Coba. Bye bye.